Hai semua, jom kita belajar Bahasa Melayu Tahun 6 buku teks halaman 126 yang bertajuk Baja Organik Cecair Mesra Bumi. Sebelum itu, jom kita mengetahui objektif pembelajaran yang harus dicapai. Pada akhir pembelajaran, murid haruslah boleh bertutur untuk menyatakan satu permintaan dengan alasan yang sesuai secara bertata susila. Murid-murid akan berjaya sekiranya dapat melengkapkan dialog dan menyatakan permintaan dengan alasan secara bertulis dalam dialog. Sudah bersedia? Jom kita mulakan. Baja boleh datang dalam bentuk cecair, serbuk, butiran dan juga ketulan. Semua itu berkemungkinan mempunyai fungsi yang berbeza-beza. Berdasarkan gambar rajah ini, ada dinyatakan kebaikan baja organik cecair. Jom kita baca apakah kebaikannya. Yang pertama, bebas daripada bahan kimia. Baja organik ini terdapat daripada sumber semula jadi seperti haiwan, tumbuhan dan mineral. Yang kedua, tidak merosakkan tanah. Disebabkan baja organik diperbuat daripada bahan semula jadi, pemprosesannya secara semula jadi dan digunakan kembali kepada tanah. Oleh itu, sumber yang baik untuk tumbuhan. Kebaikan baja organik cecair yang ketiga adalah tidak memusnahkan cacing. Manfaat dan kebaikan cacing antaranya dapat menggemburkan tanah. Malahan, dapat memberi aliran yang baik kepada tanah hasil daripada pembentukan lubang. Kebaikan yang keempat ialah menguatkan struktur akar. Baja organik boleh menggalakkan pertumbuhan mikroba tanah, iaitu mempertingkatkan pertumbuhan sistem akar dan penyerapan nutrien. Baiklah, mari kita baca dialog dulu. Izuni, tolong gunakan baja organik cecair kerana baja itu tidak mengandungi bahan kimia. Baiklah cikgu, saya akan menggunakannya. Murid-murid dikehendaki melengkapkan dialog ini berdasarkan kebaikan baja organik cecair. Harap kamu menggunakan baja ini kerana tidak? Cuba murid-murid fikirkan apakah jawabannya. Maklumat bebas daripada bahan kimia telah dinyatakan awal oleh Cikgu Nurihan tadi. Jadi, kita bolehlah menyatakan tiga maklumat iaitu tidak merosakkan tanah, tidak memusnahkan cacing dan menguatkan struktur akar. Mari kita lengkapkan dialog ini. Harap kamu menggunakan baja ini kerana tidak merosakkan tanah, tidak memusnahkan cacing dan menguatkan struktur akar. Kita teruskan. Murid-murid dikehendaki melengkapkan dialog ini. Minta kamu. Apakah jawabannya ya? Sebelum kita menjawab, bolehlah kita melihat dahulu apakah jawapan yang telah diberi oleh Izuni. Baiklah cikgu, saya akan memberitahu kawan-kawan. Berdasarkan jawapan Izuni itu, sebenarnya Cikgu Nurihan telah meminta supaya Izuni memberitahu kawan-kawan. Mari kita lengkapkan dialog tersebut. Minta kamu memberitahu kawan-kawan kamu. Baiklah cikgu, saya akan memberitahu kawan-kawan. Mudah bukan? Sekarang,
Mari kita baca pesanan yang telah diberikan oleh Izuni kepada kawan-kawannya. Kawan-kawan, Cikgu Norihan meminta kita menggunakan baja organik cecair. Apakah respon kawan-kawannya pula ya? Mari kita sambung. Baiklah Izuni, tolong jelaskan. Tempat kosong? Kerana tempat kosong. Murid-murid dikehendaki mengisi tempat kosong tersebut. Tetapi sebelum itu, mari kita lihat jawapan Izuni. Kebaikan baja organik cecair ialah tempat kosong. Harap tempat kosong. Oh, Izuni mahu menyatakan kebaikan baja organik cecair. Jadi, respon kawan-kawannya ialah tolong jelaskan kebaikan baja organik. Permintaan perlulah diberikan alasan secara bertata susila. Tolong jelaskan kebaikan baja organik cecair kerana kami sudah biasa menggunakan baja kimia. Apakah pula jawapan Izuni ya? Jom kita lengkapkan dialog ini. Kebaikan baja organik cecair ialah bebas daripada bahan kimia. Harap kamu menggunakan baja organik kerana tidak merosakkan tanah, tidak memusnahkan cacing dan menguatkan struktur akar. Izuni telah menyatakan permintaan dengan memberikan alasan secara bertata susila. Oleh itu, mereka dapat bekerjasama dan melakukan aktiviti bersama-sama dengan baik.